Tapi so lah, paling tinggi kalau bosku homeboy so lah. Didi, gaji Yakuza berapa? Yakuza, saya pernah tengok gaji dia sebulan 800,000. Lagi-lagi siapa-siapa? Master Ramen 500,000. Yakuza 800,000. Eh, gaji siapa yang nak tahu? Cepat. Ya, ya, jadi betul. Tipu buat apa? How come I nak tipu you? Thank you, mantap di comel. Next, gaji Tahzi. Gaji Pak Tahzi, guys, eh. Okay, ni cerita sini. Tapi tak puas. Cerita sini habis ni, guys, eh. Cerita sini habis ni. Gaji Fatazi mencecah sehingga 1.4 juta sebulan. Haa, nampak? Dan Sopian dalam sebulan hampir 470,000. 470,000. Dia di mana dah? Jutaan, no? Setengah juta. Mana ada gila? Gila kan? Gila kan? Makan cawa. Si dia di kolom buah lah, guys. Wah, 470,000, sial. Banyak lah, so. Itulah, so. Si so, wah, Aish. Gaji Ajiji berapa? Ajiji, eh? Ajiji, masa last saya check, 94,000 sebulan. Gilanya jawab bosku, punya tipu mudik. Tapi so lah, paling tinggi kalau bosku, homeboy so lah. Kalah Solos. Sebab Solos, sebab sebenarnya Sopian dia ada simpanan tetap, guys, eh. Betul. Bahaya. Dia ada makan dividen. Dulu aku bang. Assassinate. Chatos ai sawa wa pu je tawa. Betozai sini betozai. Depa ini biar dia itu. Eh. Ya jadi. Kali guys.